Okay, so breaker right, di tengah-tengah, dekat je. Nice. Wait, I should I want to bring candle, but I also want to bring ito. Oh, voodoo doll. Oh, EMF salt crucifix. EMF salt crucifix. Breaker on. See? Oh. Salt crucifix. First things first. Bone. Ambil guna sekali. Okay. Sekali je. Okay. Hard. Oh my god. Order. Oh, ni sedikit. Ya, tak dengar apa-apa. Ah, bawah kot. Do we want to like go look for it? No, dia dekat. Ambil dengan whisper. Ambil dengan whisper. Jap. Ami atas sebelah kanan. Tandas paling dekat. Masih bawah. Bunyi jauh. Nami kat mana? Dekat hujung belah kiri. Hujung kiri? Oh no. Send the left. Atas lah. Oh no. I can hear it too. Kita boleh dengar. Is Nami and Eri close? I hear nothing. I'm at the entrance. Oh no. Kita dalam bilik. Ha? Kita buka pintu bilik kita. Oh my god. Mati. No. Dia buka pintu bilik kita. Kita duduk belakang pintu. Oh. Patutlah ambil kat sini. You punya. Is it done? Nami died? Dah. It's done. Nami died. It's done. Because I died. Where? Poor Nami. Okay. Bila you pergi hujung. Okay. Depan lagi Ami. Bilik ni. Ni. Kita tengah duduk. Oh. It's on the left side. Hi. The